Assalamualaikum guys, welcome back to the channel. Nama saya Muzaini. Hari ni hari Sabtu hujung Ogos, dan saya bersama isteri dan juga anak lelaki saya Syamil dengan family dia, cucu 2 orang, Safia dengan Sumaya. Dan kami sekarang menghala ke pantai Bagang Lalang untuk maybe camping kot malam ni. Kita tengok dulu port macam mana. Kalau port bagus, kita buka kemah lah. Kalau tidak, kita pini je lah. Sebenarnya plan tu nak pergi Kanaboy, tapi ada urusan tengah hari tadi, lambat pun. Sekarang ni dah pukul 5.30 dah pun. Tu sampai ni kat pukul 6. So kena pasang kemah semua-semua cepat-cepat dah sebelum start dinner nanti. So kita tengok macam mana. Kita sampai kat sana dulu. Nanti jumpa lagi di pantai nanti. Masuk pantai tu ada satu campsite, private campsite. So proper lah, ada toilet semua-semua lah. Nanti nak check dulu campsite tu kalau dia buka lagi. Sebab itu nampak tutup lah. Kalau campsite tu buka ada kosong, kita masuk campsite tu lah. Okay, copy. Pantai Bagang Lalang ni kalau weekend Saturday Sunday tu memang pack lah, ramai orang lah yang datang piknik. Yang jual-jual gerai tepi pantai pun banyak juga. Memang tutup lah. Ni hotel ni. Ini hotel dia dulu ni. Dia sebelah ada Awana Resort ni. Sebelah tu dia buka campsite tu, bawa pokok-pokok tu. Lepas tu tutup pun tak laku. Okay. Kita tengok campsite public tu lah. Okay. Tak apa, public tu kosong masa tu. Memang kita pergi dekat-dekat dengan office PGA tu, ada toilet dekat sikit lah. Okay. Oh, depan ni penuh lah, nak pergi jual ke apa, semua penuh ni. Safia. Alright guys, dah sampai. Parking belakang ni je kot. So lepas ni kita set up kemah dulu, rooftop tent, ground tent dengan awning. So, jom. Ambil pokok kemah.
okey. Ni habis ya. Ya. Ini kat sini okey Sumaya? Pack dia meh. Ni pun kena pasal sebab angin kuat. Kena pasal pack lah. Sumaya. Lupa. Watching you. Meh. Ini. Ni sayang. Lumayan tu tengok. Mai duduk sini lah. Tali dia meh. Sini, apa lagi bang? Tali. Tadi sini. Walaupun kemah Coleman tu dah ada dia punya rainfly dia, tapi kalau hujan lebat sangat adalah masuk air sikit. So untuk prevent benda tu, saya pasang fly shade lagi di atas Coleman tent tu.
Boleh main pun main. Main kat sini pun tak pergi air pasir. Ni nak tolong Mama nak goreng nasi. Kat situ pasir tu. Memang kat situ ni. Disebabkan tapak kami ni tepi laluan kenderaan semua tu, so untuk privacy sikit saya pasang wall, so terlindung lah sikit kami punya common space tu. Right, dah kat pukul 7. Wah, baru siap set up semua. Almost complete dah. Rumah pun tengah goreng kerupuk tu. Syamil tengah bakar arang. Lewat sikit lah sampai tu kalau sikit. Nak apa ni, nak set up semua. So lepas ni nak start prepare dinner. Kali ni kami nak try kambing perap dari Pak Mak Western. So sebelum selalunya kami marinate sendiri je lamb shoulder ni. Tapi kali ni saja nak try Pak Mak Western punya resipi pula. Ni di mana, Pak? Aero. Biru. Dah, kenyang. Siapa buat jatuh tu? Nak. Jom makan. Nak. Nak apa sayang? Nak. Ame.
Nak. Nak. Di bawah sit down. Sekejap. Nak. Up. Nak. Okay guys, dah pukul almost 8.30, 8.20. Baru lepas solat maghrib mandi dekat tandas tu. Lepas tu solat, sebelum tu makan, sampai pun agak lewat. Pukul 6 lebih baru sampai. So rushing untuk set up. Lepas tu masak dinner, bakar kambing, goreng fries, goreng kepuk. Kalut sikit lah sebab sampai lewat kan. So itulah, sekarang ni dah relax sikit, santai-santai dah. Angin pun dah bertiup lah, sejuk lah sikit. Tadi panas juga lah petang tadi. So sekarang ni tengah santai-santai. Budak-budak tu pun dah masuk tidur lah. Tadi mengamuk juga dah tidur, ngantuk letih lah tu. Mungkin lah kita santai-santai dulu. Lepas tu baru naik atas rooftop tent untuk berehat. Alright, dah pukul 9 lebih. Baru lepas solat isyak dekat surau kampung orang asli tu. Okey lah, jemaah 3 orang, imam seorang. Yang solat tadi pun one of the polis PGA tu. Ramai dengan Zuri santai-santai tadi di dalam belakang tu. Lepas tu Seri dengan budak-budak dah tidur lah kot. Penuh lah sebab weekend kan. So ramai lah camper-camper yang datang sepanjang pantai ni, daripada depan tadi sampai ke tempat yang saya duduk ni. Penuh lah. Ujung tu pun ada orang juga. Biasalah weekend. Kalau weekday memang kosong lah. Itu hari yang saya datang itu hari weekdays, kosong lah, tak ada orang. Weekend yang banyak. So ok lah, lepas ni nak naik rooftop tent, nak berehat. Nanti kita jumpa lagi besok pagi. Kita tengok suasana pagi pula.
Okay guys, dah pukul 12. Kami terpaksa pack juga sebab angin terlalu kuat. Habis fly sheet dengan kemah-kemah mau terbang. So agak ni lah sikit lah. So camper-camper lain pun packing dan balik juga. So belakang Pojero ni memang sumbat je, campak je barang-barang semua dalam Pojero dan bergerak semua. Di pantai tadi masih lagi kuat, tapi kami dah dekat dengan inland dah ni, so dah kurang sikit lah. Tapi di pantai tadi sangat-sangat kuat. Bergegar rooftop tent tu flapping kan. Kemah Coleman pun tak boleh tahan, dah pakai banyak tu tali guy rope tu, tapi masih tak stable lah. Itu yang, and then sebab ada budak kecil kan, so kami terpaksa lah packing dan balik lah. Assalamualaikum guys, selamat pagi. Alhamdulillah kami dah sampai kat rumah malam tadi dalam pukul 12.30 juga kot. Sebab kami gerak daripada pantai tu dalam pukul 12. Tapi semalam memang the right decision lah untuk pack, because anginnya terlalu kuat dan kita ada budak-budak kecil 2 orang tu, so untuk demi keselamatan lah, it becomes a safety issue lah. Because angin tu kemah Coleman tu dah bend lah, dah macam nak roboh lah. Walaupun kita pasang additional guy rope dekat dekat keliling pun dia tak boleh tahan angin yang kuat. Untuk rooftop tent, luckily saya parking agak ke depan macam tu, so dia punya yang buka tu belah depan, so dia biar sikit angin daripada laut lah. Awning pun 270 awning pun sebab dah pasang guy rope, dia bertahan lah. Tapi itulah, kalau tengok kemah-kemah camper yang sebelah semua ada kemah sebelah tu pakai kemah unta kot, totally collapse. Dia ada jiran sebelah tu pun sama juga, kemah dia orang collapse. And mostly kemah biasa yang tak tahan yang biasa-biasa tu memang collapse lah. Angin sangat kuat. In fact saya duduk kat atas dan dalam tu pun bergegar kat kemah tu. It happened dalam pukul 11.30 macam tu kot. And then Syamil pun dah bangun. And then bila kita tengok keadaan angin pun makin kuat, so kita decide packing lah. Kita pack dalam pukul 11.40, 11.45 macam tu, start packing. And then packing pun main sumbat-sumbat je, gulung-gulung dan sumbat dia dalam Pojero tu. Janji kita nak keluar daripada keadaan yang agak agak tense juga lah. So dalam pukul, kita packing agak cepat jugalah. That's the beauty of rooftop tent and 270 awning lah. We can pack kemah semua barang-barang dalam masa 15 minit macam tu. By pukul 12 tu kami dah hit the road. So itulah the advantage of having rooftop tent dengan 270 awning ni, dia agak strong in the winds lah. And then kita nak pack pun cepat, less than berapa minit ni saya dah tutup dah kemah tu. And then awning pun sama, kita cabut dia punya guy rope semua-semua,
collapse, saya punya ikat balik dia punya kaki tu, then we just pull in. So quite cepat lah. So itulah bila kita camping ni, keselamatan tu penting lah. Keselamatan tu nombor satu lah. Jom kita tengok macam mana saya punya kemah semalam pun, kemah Coleman pun macam ambil gulung-gulung and then wrap dengan ground sheet and then sumbat dalam Pajero. Tu semalam pun buat keluar yang tu je. Tu sampai rumah tu saya keluarkan peti sejuk saja, sebab peti sejuk tu ada barang basah kan. Saya keluarkan peti sejuk, masuk dalam rumah, lepas tu pagi ni lah baru nak tengok, nak settlekan, nak bersih, nak kemas semua lah. So banyak juga kerja hari ni nak kena buat tu. So jom kita tengok macam mana saya packing barang-barang kemah semalam. So ini barang kat belakang ni. So tengoklah macam mana, macam tongkang pecah lah sini. Black Dog punya table pun tak di masukkan dalam bag dia. Buka terus campak je. Itu fly sheet Coleman. So kita tengok belah dalam pula. Ni dalam ni kipas, kursi, bantal, bag. Ni campak je semalam. Okey lah, saya pun nak start packing lah, nak start buka balik, bersih semua, suci, kemaskan balik lah. So saya rasa ini saja video untuk kali ini. Quite short tapi tak apa, itu adalah asam garam bercamping. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum, stay safe.